di mang wa di mang lan do lan do sama lan do tubung ke pantalan dek nandung membeli bengak kalau ngendak sesama ngendak wa di mang lan do kacau berat talan dek nandung lagi kan Assalamualaikum, saya Nurhaina Nadira binti Abdul Halim. Hari ini grup kami, tema grup kami itu tema pelancongan di Malaysia. Saya pada minggu keempat saya akan terangkan makanan tradisional di negeri Terengganu. Negeri Terengganu merupakan negeri yang berada di pantai timur yang hanya ada tiga buah negeri saja, iaitu negeri Terengganu, Pahang dan juga Kelantan. Lima jenis makanan tradisional di Terengganu. Antaranya ialah beras pulut dan beras biasa, campur santan kelapa dan halba, bawang irisan juga halia. Dagang itulah namanya, dah terkenal merata negara, di pantai timur tempat asalnya istimewa. Asal usul dinamakan dagang, mulai satu dan tak berlebihan, sangat elok untuk dihidangkan di majelis dan keramaian. Bila makan pagi atau petang, bungkuslah sedikit. Proses membuat kerupuk lekuk adalah sangat mudah. Jadi saya ingin bertanya kepada Kak Nurul, bagaimanakah proses membuatnya? Yang ni kita macam nak tahu bahan-bahan dia kan? Yang ni kita letak ikan dengan tepung. Dia diuli dengan mesin dia, memang khas mesin. Macam untuk tradisional dulu dia guna method lain. Jadi yang ni dia guna mesin siap dah. Ni proses ni kalau orang sini panggil buat bulat-bulat, sebab untuk mengekalkan saiz dia. Dia khas seorang tu untuk buat saiz ni. Macam proses ni pula dia nak bagi bentuk tu sama. Jadi orang khas dia lah akan buat bentuk tu, sebab nak jadikan kerupuk tu kerupuk leko. Inilah proses yang asal dia. Okey, saya akan terangkan cara untuk buat kuih putri mandi. Antara bahan-bahan dia adalah daun pandan, gula, garam, kelapa yang telah diparut, air, tepung pulut dan juga pewarna hijau. Okey, mula-mula kita masukkan kelapa. Seterusnya kita masukkan sedikit air. Okey, kita telah masukkan gula, daun pandan dan juga sedikit garam. Dan kita gaul sehingga dia rata. Okey, kita teruskan dengan adunan dia. Kita masukkan sedikit air ke dalam tepung pulut tadi. Lepas tu kita gaulkan dulu biar dia sebati. Seterusnya kita masukkan pewarna hijau ke dalam adunan tepung tadi untuk kita naik seri. Cewah. Satu hari nanti kami tinggal kamu.
right out of the oil onto a big platter, onto your plate, served to your table. It's piping hot. It's freshly fried. It looks incredibly crispy. Almost 100 kilo per day for squid only. Wow. Wow. Only the squid. That's not even counting the fish and the shrimp. Wow. Awesome. Ma, we have eggs in here. Squid with eggs. Amazing. That will be fried. That's like. Oh, this one is the fish. Yeah. Just order for. Oh, so you chop it up. Chef Pet. We got like a dozen plates of fried seafood. Siam Muhammad, 69 tahun, anak jati kampung Pak Madah Bukit Payung Maram berkata, sudah 20 tahun mereka tidak buat laksa secara begini dan seronok kerana selain dapat berkumpul beramai-ramai seperti dahulu, mereka juga boleh menurunkan ilmu membuat laksa secara tradisional kepada generasi baru. Siam ditemui di program membuat laksa secara tradisional di kampung berkenaan pada Jumaat. Menurutnya, kampung Pak Madah sebelum ini memang terkenal dengan pembuatan laksa secara tradisional. Pakat kita mari ganu. One, two, three, rama-rama kita serbu. One, two, three, ganti kita takkan jemu. One, two, three, negeri ganu memang padu. Seruai tiga pakat kita mari ganu. Seruai tiga rama-rama kita serbu. Seruai tiga ganti kita takkan jemu. Dua, tiga, negeri dan memang padu. Amba bawa family ronda ganu sana sini. Amba naik motor, tengok kanan, tengok kiri. Lalu batu buruk, nampak comel pemandangan. Ramanya orang duk lepak-lepak tepi jalan. Singgok pasok payang cari peria pelanga. Macam-macam barang tembaga batik pun ada. Bertuahnya amba jadi anak Terengganu. Negeri Darul Imam sungguh makmur dan juga maju. One, two, three, pakar kita mari ganu. One, two, three, rama-rama kita serbu. One, two, three, genti kita takkan jemu. One, two, three, negeri ganu memang padu. Negeri ganu kaya dengan berbagai budaya. Ramah lagi mesra sifat setiap rakyatnya. Betapa indahnya oh negeri Terengganuku. Hati damai tenang riang dan senang selalu. Kalau kita lapor boleh terang nasi dagang. Di kampung atas tu memang semua ramai orang. Kepuk leko satak pun sungguh menyelerakan. Buat perut orang ramai jadi kohok kenyang. Seru tiga pakat kita mari ganu. Seru tiga ramai-ramai kita serbu. Seru tiga ganti kita takkan jemu. Seru tiga negeri ganu memang padu. For someone to write you breakup songs about, baby, I'm perfect.